Baru-baru ini pula video yang memaparkan tindakan biadab beberapa individu yang dengan sengaja telah membuat provokasi ketika berada di dalam stadium. Mengikut maklumat awal, kumpulan lelaki yang duduk di kawasan penyokong Kuala Lumpur telah membuat kekecohan sambil berdiri. Pihak marshal telah memberikan amaran untuk menghentikan provokasi serta mengarahkan mereka duduk. Namun kumpulan tersebut telah bertindak biadab dengan menunjal kepala marshal yang menegurnya. Menyedari kumpulan terbabit terlalu biadab, akhirnya anggota JMF mula campur tangan dan mengambil tindakan tegas dengan menarik mereka keluar daripada tempat penonton. Mengikut makluman, kumpulan lelaki terbabit bukanlah penyokong Kuala Lumpur ataupun JDT, tetapi mereka merupakan puak hooligan yang sering membuat kekecohan di beberapa stadium. Mungkin selama ini, mereka sering terlepas apabila membuat provokasi. Namun kali ini mereka tersilap langkah apabila membuat kecoh di Stadium Sultan Ibrahim yang memiliki kawalan yang sangat ketat. Beberapa hari selepas kejadian tersebut berlaku, kini pihak polis mengesahkan telah menerima laporan daripada seorang lelaki. Menurut laporan yang diterima, lelaki tersebut mendakwa telah dipukul oleh individu yang disyaki sebagai anggota JMF. Kejadian berlaku ketika perlawanan final Piala FA di Stadium Sultan Ibrahim. Hasil pemeriksaan, pihak hospital mengesahkan bahawa lelaki tersebut telah mengalami kecederaan di beberapa anggota tubuhnya serta hidungnya juga turut patah akibat dipukul. Pihak polis kini sedang menjalankan siasatan lanjut mengenai apa yang berlaku.